Budak Cina kering masakan Melayu. Hari ini kita masak ayam masak kicap. Bakso! Jom masak! Masukkan garam, serbuk kunyit dan kacaukan, perapkan dia 5 minit. Kemudian kita boleh gorengkan ayam sehingga garing dan sediakan. Masukkan halia, bawang putih, bawang merah dengan air dan blend sehingga halus. Masuk ke dalam kuali kita, tumis sehingga wangi. Kita boleh masukkan rempah-rempah sekawan, cili kisar dengan bawang, lagi daun kari dan kita boleh teruskan tumis. Kita boleh masukkan jintan manis, jintan putih, kicap manis rasaku, kicap cair. Dan kita boleh tumis sehingga wangi dan masukkan air dengan ayam dan masak dia 5 minit sehingga ayam kita jadi pekat dan lembut. Last sekali, tutupkan api dan masukkan daun bawang, kacau sehingga sepati pun boleh dihidangkan.